disebabkan rokok. Abang kehilangan saya disebabkan rokok jugalah. Anak kita tak ada mak. Abang berdosa. Abang berdosa dengan sayang. Duit, duit yang patut abang simpan rawat penyakit sayang. Tapi abang tak. Tapi abang tak. Tapi abang tak. Kalaulah, kalaulah abang dapat cakap semua ni depan sayang, maafkan abang sayang. Maafkan abang. Maafkan abang.